السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أما بعد Saudara-saudara pembaca dan pendengar yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita masih lagi mencanak ayat 5 hingga 76 surah ta itu الرحمن الله Subhanahu wa taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري tapi barang siapa yang datang kepadanya dan telah mengerjakan kebaikan maka mereka itulah orang yang memperoleh yang tinggi dan itulah syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai mereka kekal dalamnya itulah balasan bagi orang yang mencuci kaki Contohnya mereka pasti sebuah hadis sahih riwayat Bukhari Muslim Nabi pernah bersabda إن أهل عليين ترون من فوقهم كما يتراؤون الكوكب الغابر في أفق السماء لتفاضي ما بينهم قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء قال بلى والذي نفسي بيدي رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين semua yang penghuni alien benar-benar dapat yang ada di atas mereka Sebagaimana kamu lihat bintang-bintang yang melintas di ufuk langit Lantaran adanya perbezaan Keutamaan di antara mereka mengikut tingkatan masing-masing Lalu para sahabat tanya Wahai Rasulullah Adakah tempat-tempat yang dimaksudkan itu Merupakan tempat paling tinggi itu milik para Nabi Nabi menjawab Ya Betul Orang yang dan Demi yang jiwaku berada dalam tangannya Mereka lawan orang beriman kepada Allah Dan mentaati membenarkan Rasul Dalam hadis yang lain Nabi telah menyebut Abu Bakar Umar Benar-benar termasuk dalam Golongan tersebut Allahu Akbar tingginya kedudukan Abu Bakar Umar radhiyallahu anhu. Itu ni boleh kata sekian. Macam mana La orang rawafi orang Syiah boleh benci sangat kepada dua individu penting yang menyampaikan Islam ini tuan-tuan? Mereka menyifatkan sahabat-sahabat Nabi semuanya murtad selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang empat orang. Antaranya Salman Farisi, antaranya Miqdad al-Aswad, antaranya Abu Dzar. Yang lain semuanya murtad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ummah satu umat yang berhimpun dalam kesesatan Malangnya di negara kita pun ada pengikut-pengikutnya Yang tidak menggunakan akal fikiran masing-masing Cinta pada sahabat ni tanda iman lah tuan-tuan Yang paling dibenci oleh uh, oleh golongan rawafil syia ni adalah Abu Hurairah Dia panggil bapak kucing Bapak kucing bukan bapak, bapak kucing Kita jaga kucing tuan-tuan Tapi kerana doa Nabi yang salam untuk Abu Hurairah yang sangat mengasihi kucing Kita faham dalam hadis Seorang perempuan mati masuk neraka kerana mengurung kucing Mukhalafah ni mafum mukhalafah mafumnya Maknanya orang jaga kucing boleh masuk syurga Tuan-tuan ni boleh kat baskelian Apa dah ada lebih darahaga daripada Golongan Yang memusuhi para sahabat Tuan-tuan ini rahmati dan dikasih baskelian Ada tak lebih darahaga Kepada Allah SWT Banding dengan golongan yang Mengkufur dan para sahabat Macam mana lah Islam itu sampai kepada kita Kalau tidak mereka Terputus rantai di tengah jalan Macam mana boleh dapat Islam itu yang kemudian dalam ayat yang Allah gunakan di sini tuan-tuan Jannatu adunin tajri min tahjihal anhar Syurga-syurga ajan Iaitulah kalimah pengganti daripada kalimah kita belajar bersaraf Dipanggil badan Dari perkataan Darajatul ula Sebelum itu Fa'ula ikalahu darajatul ula Kemudian datang Ini bukdalnya Kemudian datang badan Jannatu adunin tajri min tahjihal anhar Ini surah bersaraf kalau kita belajar ini. Artinya syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai mereka kekal dalamnya. Maksudnya wadari kajaza uman tazka itulah balasan bagi mereka yang menyucikan diri. Maksudnya tuan, -tuan di sini orang yang menyucikan diri daripada kekotoran, keburukan, syirik kepada Allah SWT, beriman kepada Allah SWT tanpa mempersekutukan yang satu pun mengikuti para nabi, mengikuti Rasulullah SAW dan apa kebaikan dan apa sarana Nabi salam kemukakan ikuti Wadhalika jazau man tazakka Tazakka yang maksud sini Tatahara minaz zunuh Seperti dia suruh dengan syarawi dalam Tafsirnya tafsir syarawi Jadi maknanya orang yang menyucikan diri ini Sebenarnya membina iman Selepas so, menyucikan diri Datanglah iman Macam kita lah umpama nak membina bangunan kita akan bersihkan tanahnya dulu Tapaknya dahulu Pastikan di bawahnya tidak poros tanahnya Dipasang konkrit yang kuat Ah ha, Itu makna proses tazkiah Maknanya Membersihkan diri daripada sebarang bentuk kekotoran Allah kama kena sini tuan Khalidi nafiha <kali dinafiha> Orang ini akan kekal dalam ni Mana ada tempat yang kekal tuan-tuan Ini mulai kat pasukan Bayangkanlah Kita pergi bercuti Di mana hotel cantik Hotel minat ya susah barang yang elok Tapi dua hari je kita duduk nak Tiga hari tak ada orang nak bayar bilnya Contoh Berarti kan tuan-tuan Kita duduk rumah Yang hari ini kita sibuk bina Cantikkan pasang cornice dan sebagainya Tak berapa lama lagi kita akan duduk La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Seperti disuruh oleh Imam Ghazali yang Ya'ul Muddin Buat kebatian Hari ini dibina cantik Besok dia sudah bergelak Allah Yerham al Al-Marhum yang akan matinya, adalah orang yang tinggal kemudian Yang tak faham kenapa falsafah dia bina seperti ini Subhanallah Jadi Allah menjanjikan dalam ayat ini Tajri minta hati ala anharu khali di nafiah Kamu tidak akan keluar daripada ini Kamu akan kekal di sini Ini penekanan yang diberikan oleh Quran Karim Khali di nafiah, kekal kamu Aku sendiri yang beri jaminan kepada kamu Tidak akan luput, hilang Tuan-tuan yang rahmatilah dikasih Allah sekalian di rumah ini pun ada yang bertaraf 99 tahun Pajakan 99 tahun Umur tak panjang pun Tak sampai 99 pun Tapi terasa tak lama ia ya kan halau keluar Kerana bukan milik kita juga rupa-rupanya kan tuan-tuan Tapi di sisi Allah SWT ni kekal Kekal nanti kata tidak boleh Siapa pun mengampasnya, mengambilnya Kenapa seringkali dia sebut dalam Quran ni Tajri minta hati al-anhar Syurga ni mengalir banyak sungai Sungai so, ni lama kita lah tuan-tuan Melihat pun satu nikmat sebenarnya Kita dah kekenyangan Tiba-tiba kita akan melihat di hadapan kita Sebagai contohnya Ladang strawberry yang berada di Cameron Highland Laki tak tuan-tuan Ya Allah seronoknya melihat Ladang teh Kita tak nak minum teh lagi pun Dah kenyang pun Sebab Allah menggambarkan Dalam Surah Al-An'am ayat 19 Unzuru ila thamarihi ila asmara wa yan'i Buah-buahan ini pada ketika dia Mekar dia berbuah Cantik dan waktu dia Masak Itu pun satu nikmat dan sebenarnya Jadi melihat juga merupakan satu nikmat Yang Allah beruntuk kepada syurga Syurga sungai, sungai yang mengalir di bawahnya Dan biasanya kalau kat dunia ni Mengalirnya sungai Lambang kepada kesuburan Lambang kepada kedamaian Lambang kepada ketamadunan Sihat dan sebagainya Maka begitu juga dalam syurga ia merupakan satu nikmat yang Allah SWT berikan Nak gambarkan kehebatan nikmat kurniaan itu Bukan sungai satu tuan-tuan Anhar Sungai yang banyak Sungai yang Banyak Perbezanya sungai yang Allah SWT ciptakan dengan manusia cipta Ketara Kita tengok pada bunga pun kita dah boleh tahu Bunga ros yang tumbuh daripada pokok yang subur Itu Allah tumbuhkan Cantik, cantik masya-Allah dengan manik-manik ayam bon yang kita lihat waktu pagi masya-Allah cantik ni. Dengan bunga yang kita beli di kedai-kedai bunga untuk perhiasan rumah. Cantik, cantik. Tapi beza, beza. Tuan-tuan dan -tuan, -tuan katakan, mana bukan sama. Maka inilah yang Allah Taala gambarkan dalam syurga pemberian besok. Wa dzalika jazaa'u man tazakka. Ini adalah balasan untuk mereka yang menyucikan diri. Itu sebab dia ambil perkataan zakat. Zakatun bermakna bermakna Taniyatun Tazkiyatun Utaniyatun Zakat yang kita keluarkan adalah tujuan untuk Membersihkan diri Untuk Menghilangkan kotoran padanya Zakat diambil perkataan itu Kerana Harta yang kita keluarkan Zakat ini Akan bersihkan Apa yang tinggal Kemudian Menambah barakah padanya Menambah keberkatan Pada rezeki kita yang ada Janganlah gagal Untuk bayar zakat Tuan-tuan yang dimulakan Alhamdulillah pada hari ini di mana-mana pun ada pusat pengutang zakat Lembaga zakat, keluarga zakat ...mula-mula rezeki kita bertambah Tuan-tuan ini mulai ke Dan ada kebersihan padanya, keberkatan padanya Samping yang lebih penting daripada itu adalah Meringankan dan mereka yang susah Tuan-tuan Tadi kita bercerita tentang nikmat Allah SWT Bentukkan untuk mereka yang beriman ini Dan digunakan di akhir ayat ini Wazalika wajazak umantazakah Ini adalah balasan bagi mereka yang menyucikan diri Menyucikan diri pada dosa-dosa daripada benda-benda syirik daripada perkara-perkara yang berkaitan dengan Allah Subhanahu taala. Teringat kisah Abdul Rahman Al Auf salah seorang sahabat Nabi yang sangat hebat, pengorbanan sumbangannya kepada Islam. Turun ayat dan tanah lujur hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Kamu tidak akan beri kebaikan sehingga kamu menginfakkan sebahagian harta yang kamu cintai dan apa yang kamu infakkan itu Yang kamu zakat Kamu keluarkan itu Untuk agama Allah Allah maha mengetahui tuan -tuan. Maka Abdul Rahman Auf ini Mempercepatkan usahanya Untuk menafkahkan harta di jalan Allah Yakin dia kepada Jaminan Allah di sini tuan -tuan. Dari Talha bin Ubaidillah Talha bin Abdullah bin Auf Dia berkata bahawa Orang Madinah sangat bergantung Pada Abdul Rahman Auf ini Sebab pemberiannya Zakatnya memanglah Melegakan ramai orang susah Sepertiga daripada semua hartanya diberikan pinjaman untuk orang yang memerlukan Sepertiga lagi dibayarkan hutang untuk orang berhutang Dan sepertiga lagi digunakan untuk dia menyambung sejatuh rahimnya sedaga yang kat luar Para peniaga yang hebat-hebat kat -hebat luar Tak gunanya sedaga memongkong memenjarakan duit itu untuk sedaga saja. Gunakanlah peluang untuk tiga perkara Bantu orang susah, bantu mereka yang berhutang untuk bayar hutang Dan jalinlah sejatuh rahim dengan kelebihan wang yang sedaga ada di. Arwah rahmatullah alaihi berkata bahawa Abdul Rahman bin Awf ini berwasiat sebanyak 50 ribu dinar Untuk dibelanjakan oleh Allah Bahkan ada di kalangan yang dapat ganjaran pemberiannya sebanyak 1000 dinar Jangan lupa tuan-tuan, 1000 dinar ni kadikan dengan 800 Kadikan dengan 800 1000 kali 800, 800 ribu dibagi kepada seorang yang susah Azuri pula berkata bahawa Abdul Rahman Wasiat untuk orang yang ikut perang badar Untuk diberikan allowance kepadanya Selama 100 orang masih hidup pada waktu itu Seorang mereka dapat 400 dinar Kali tuan-tuan 400 kali dengan 800 Berapa? Subhanallah Subhanallah Ini yang diberikan Abdul Rahman mendengar Rasulullah SAW telah bersabda sebelum wafatnya Khairukum khairukum li ahli min ba'ali Orang yang paling baik yang kamu adalah orang yang paling baik kepada keluarga ku Kepada isteri ku, kepada anak-anak ku, kepada keturunanku Abdul Rahman dengar sabda Nabi ni tuan-tuan orang jual kebun ni yang paling mahal sekali dengan harga 400 ribu dinar 400 ribu dinar lalu dikumpulkan harta tersebut dibagikan kepada isteri isteri Nabi SAW tu tuan-tuan tengok macam mana Umar Salamah radhiyallahu anha berkata bahawa aku mendengar Rasulullah bersabda kepada isteri-isterinya Innal ladhi yahnu alaykunna ba'di lahu sadiqul bar Allahumma sqi Abdurrahman bin mi Auf min salsabil jannah. Semuanya orang yang paling mengasihi kamu bila aku dah wafat kelak adalah orang yang benar lagi baik. Ya Allah, berilah minum kepada Abdurrahman bin Auf sungai salsabil dalam syurga. Tengok tuan-tuan, ini perkataan tazakka Maknanya orang yang mengerti Dunianya adalah untuk kehidupan Orang-orang lain Bukan untuk dirinya sahaja Bahkan pada masa Nabi yang selamat hidup pun tak Rahman pernah memberikan setengah daripada hartanya Dan setelah itu dia bersedekah 40 ribu dinar lagi Kemudian dia menyiapkan 500 ekor kuda lagi Dan 500 ekor unta lagi Kebanyakan hartanya berasal dari perniagaan riaw ha, Ini dia kita nak orang-orang Islam yang memahami Konsep perniagaan bukan untuk kamu saudara Tapi fikirkanlah dalam apa yang kamu buat Ada rezeki untuk orang yang Memerlukannya so, Nabi pernah berdoa untuk Abdul Rahman Barakallahu fima anfakta wa fima amsakta Maka Allah mulkatimu Wahai Abdul Rahman Ada apa yang kau nafkahkan Dan apa yang kau simpan untuk keluarga mu so, Abdul Rahman dalam hidupnya Memerdekakan 31 orang pernah Dalam satu hari 31 orang dimerdekakan tuan-tuan Dia berniaga Datang orang minta bantuan untuk hantar anaknya Ke sekolah, ke universiti, ke kolej kita berkira-kira sangat Padahal ini mintanya Seribu ringgit saja Itulah tuan-tuan beza kita dengan Abdul Rahman Macam mana nak berkat kita dengan Perniagaan yang kita lakukan Abdul Rahman merekakan 31 orang hamba saya pada satu hari Pernah Sebab kata Anas radiyallahu anhu juga seorang tokoh korporat yang besar Dekat dengan sahabat Nabi Dialah merupakan Kolongan ansar yang paling banyak harta Anas berkata aku melihat setiap isteri Abdul Rahman mendapat 100 ribu dinar dari warisannya Kali tuan-tuan 100 ribu dinar kali dengan 800 ringgit Jangan lupa 1 dinar sama dengan 800 ringgit Masya Allah berkatnya Abdul Rahman ini Walaupun dia kaya tapi sangat zuhud tuan-tuan Dari Sa'ad Ibrahim dari ayahnya Rahmatullah Alayhi berkata Bahawa makanan yang hidangkan oleh Abdul Rahman pada saat dia sedang puasa Dia berkata Musa'ab bin Umair telah gugur dan dia lebih baik daripada aku. Dia mati syahid. Dia tidak ada kain kafan untuk menutupnya sempurna. Bila tutup kepala, kakinya terbuka. Bila tutup kedua kaki, kepalanya pula terbuka. Ibrahim berkata, aku menjangkakan Abdul Rahman juga berkata, Hamzah telah gugur dan aku mendengar. Memang dia berkata begitu, Hamzah telah gugur dan dia lebih baik daripada aku. Dia mati syahid sebelum aku gugur maknanya mati syahid. Dan dia mendapat lebih tinggi daripada kami Tapi kami hidup pada hari ini Tidak mati hebat sepertinya Kita dapat dunia Dunia ni apalah nilainya Lalu Abdul Rahman pun menangis Dan meninggalkan makanan yang dihidangkan Jadi tuan-tuan yang -tuan, Kita buat belajar berkaitan tazakka Tazakka salah satu maksudnya Membersihkan harta, membersihkan jiwa Membersihkan hati daripada penyakit mazmuma Membersihkan diri daripada perkara-perkara musyrik Mari sama-sama kita amalkan tuan-tuan InsyaAllah pada kuliah akan datang ia akan berpindah pula kepada Wahyu yang Allah berikan kepada Musa Dan perintahnya supaya membawa Bani Israel Melayikan diri daripada diburu oleh Fir'aun Dalam ayat yang berikut Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wa sallam Wa alhamdulillahi rabbil alamin wa barakatuh wa barakatuh wa barakatuh warahmatullahi wabarakatuh